Tuliskan 15 nisbah 25 sebagai satu pecahan dalam bentuk termudah. Jadi 15 nisbah 25 adalah satu nisbah dan kita boleh menulisnya. Jadi mereka telah berikan kita 15 nisbah 25. Dan anda boleh menulis ini sebagai satu pecahan iaitu 15 per 25. Kalau kita nak jadikan ini dalam bentuk yang termudah, kita perlu fikir apakah nombor terbesar yang boleh dibahagikan dengan kedua-duanya. Atau apakah faktor sepunya mereka yang terbesar. Jika anda lihat, anda boleh katakan 5 boleh dibahagi dengan kedua-duanya. Dan saya pasti itulah nombor terbesar yang boleh dibahagi dengan mereka. Jadi mari bahagi mereka dengan 5. Kita bahagi kedua-duanya dengan 5. Kita bahagikan pengangka dan penyebutnya sekali. 15 bahagi 5 ialah sama dengan 3 dan 25 bahagi 5 sama dengan 5. Jadi kita dapat 3 per 5. Dan 3 dan 5 tidak berkongsi apa-apa faktor semuanya yang lebih besar daripada 1. Jadi ini adalah dalam bentuk yang termudah. Kita dah lakukan apa yang mereka minta. Kita tuliskan dalam pecahan yang termudah. Ini juga boleh ditulis sebagai 3 nisbah 5.